Okay. Bismillahirrahmanirrahim. So sekarang kita di bulan apa? After October bulan apa? November. Yes, November. So now for November, we are going to learn about occupation theme. Occupation, pekerjaan. Kita akan belajar benda baru, okay? Benda baru. Okay. But before that, let's begin our class by reciting doa before study. Okay, so now today we will learn about occupation. Bismillahirrahmanirrahim. Mama, tak ada gambar. Okay, let's recite doa before study. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ftah alayna hikmataka wanshur alayna min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi ihli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. So that we understand the Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Rahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Surah Al-Insyirah. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nasfa'a وَوَضَعْنَا عَنْكَ وِزْرَكَ الَّذِي أَنْقَضَ ظَهْرَكَ وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا إِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا فَإِذَا فَرَغْتَ فَانصَبْ وَإِلَى رَبِّكَ فَارْغَبْ. So insyaAllah, today we will learn about professional occupation with uniform. Maksudnya kita akan belajar pekerjaan apa yang dia ada uniform dia sendiri. Okay, and then tools or equipment used by the worker. Kalau kerja ni, dia kena ada apa untuk dia bekerja tu. Okay, kalau doktor kena ada apa. Kalau orang ada barang apa dia ada, okay. And then this is the occupation theme song. Tahu tak macam mana nak nyanyi lagu ni? Pernah dengar tak lagu London Bridge is falling down, falling down, falling down? Pernah tak? Pernah dengar tak lagu London Bridge? Benar. Kalau yang ni lagu dia pun macam tu juga, cuma kita tukar perkataan dia je, kita tukar lirik dia. What is your mother's work? Your mother's work, your mother's work. What is your mother's work? She is a teacher. Kita tukar je, nak tukar mother, kita tukar father pun boleh, nak tukar teacher kepada doktor pun boleh. Okay, what is your mother's work? Mama kerja apa mama? Ibu saya kerja arkitek. Arkitek. So what is your mother's work? Nanti kat belakang sekali ni, she is an architect. Tukar macam tu je. Tapi buat masa ni kita praktis je untuk mothers dengan teacher. Yang lagu ni dia boleh tukar-tukar. Dia boleh tukar mother, father, uncle, semua boleh. Okay, baby je tak boleh. Baby je tak boleh sebab baby masih kecil lagi. Baby tak kerja lagi. Okay, father, mother boleh. Okay, jom kita try nyanyi. 1, 2, 3. What is your mother's work? Your mother's work, your mother's work. What is your mother's work? She is a teacher.
Okay, one more time boleh? Kita nak semua nyanyi ramai-ramai. One, two, three. Hah? Apa dia? Apa dia? What happened? What happened? Tak, Icha tu. Okay, Icha dia. Okay, Icha jom kita nyanyi, Icha. One, two, three. What is your mother's work? Your mother's work. Your mother's work. What is your mother's work? She is a teacher. Very good. Ha, macam tu ya nyanyi dia. Nanti tak apa, kita minggu depan kita nyanyi lagi. Kat rumah boleh nyanyi lagi. Kita tukar-tukar. Nanti next time kita tukar tiga, kerja lain pula ke. Okay. Teacher tu apa? What is teacher? Teacher tu cikgu. Teacher tu cikgu ataupun guru. Okay, tugasnya mengajar. Okay. Okay, this is the YouTube song. Tajuk lagu ni adalah What Do You Want To Be. Ha, kita try pasang nyanyi part one, okay? Pernah dengar tak? Okay. Tak pernah. Sekejap ya. Dengar, Alhamdulillah. Yes. Maya pernah tengok. Kita pun pernah tengok. Ah, betul. Kita pernah pasang kat school kan? Kita nyanyi lagu tu. Ha. Betul. Ingat ke lagunya? Dekat rumah pun Maya pernah tengok. Ah, boleh pasang nanti nyanyi. Practice nyanyi. Macam nak nyanyi. Nak jadi apa? What do you want to be? Okay, let's see what occupation do we have today. Ah, nak jadi doktor. Okay, insyaAllah kita ada doktor hari ni. Nak jadi teacher. Nak jadi scientist. Okay, the first one is what occupation is this? Can you read? Army tentera. Hah? Apa tu? Tentera. Army, this tentera. Tentera, askar kan? Okay. Siapa army? Parents dia army kat sini. Army tentera. Siapa yang askar tentera kat rumah, kat school kita? Siapa ayah dan mama dia, mama papa dia? Father and mother. Balkis. Lagi? Ada lagi tak? Ingat tak siapa lagi? Afira. Afira, Afira. Afira ayah Afira. Inshad. Okay. Let's see. Macam mana rupa tentera. Okay, nampak ni tentera dia. Can you see the army here? Okay, the uniform is, what color is the uniform? Green. Green, dia ada baju macam ni. Dia macam warna, macam dalam hutan, daun-daun macam tu kan. Sebab army kan, kerja dia, dia pergi dalam hutan. Dalam hutan. Pergi. Ya, kebanyakannya dalam hutan. Kalau tentera darat lah, dia dalam hutan. Jadi baju dia warna macam ni supaya dia boleh menyamar. Dia orang kalau penjahat tengok pun dia tak, dia tertukar dengan pokok-pokok dalam hutan warna hijau. Cuba bayangkan kalau askar dia pakai baju warna oranye, warna merah, warna macam tu. Agak-agak nanti orang nampak tak dia? Penjahat nampak tak dia? Musuh nampak tak? Dalam hutan. Kan, senang nampak kan? Betul, senang nak nampak. Jadi nak selamat, okay, army kena pakai baju, masuk hutan dia pakai baju warna hijau macam ni supaya nanti musuh tak nampak sangat dia. Dia boleh menyorok, dia boleh menyamar jadi macam pokok. Okay, dan dia untuk menjaga keamanan negara ni. Dia tak nak ada musuh-musuh, tak ada orang jahat. Okay, kena jaga sempadan kita. Okay, these are some equipments or tool that used by a soldier. Okay, cuba tengok baju dia. Okay, jacket dia. Jacket dia ni sebenarnya kalis peluru. Tahu kalis peluru tu macam mana? Tak tahu. Kalis peluru tu maksudnya kalau orang tembak, dia tak kena badan dia. Dia cuma kena dekat baju je. So, selamatlah kiranya tidaklah askar ni, tentera ni, army dia tidaklah kena peluru tu sampai dia punya berdarah sampai tembus badan dia. Nanti ada beberapa benda lah kena ada untuk seorang askar. Contohnya, tengok dia kena pakai helmet. Yes, yes Farouk? Paskai tu askar ke?
Ah, Pascal tu bahagaimana? Dia macam askar juga. Tapi kalau tak salah teacher, Pascal ni dia bahagian laut. Untuk berkaitan dengan laut. Laut? Pernah tengok cerita Pascal? Kalau tak salah teacher lah. Pascal kat laut sikit. Okay. Okay, cuba tengok ni. Askar dia kena ada walkie-talkie. Pernah tengok tak macam ni walkie-talkie dia, kalau dia nak berhubung dia tak boleh pakai handphone. Dalam hutan. Ita pernah nampak teacher dalam TV. Betul. Kalau kita tengok TV, kita tengok macam mana dia pakai apa, dia guna apa. Macam itulah bila kita belajar. Kita tengok TV pun kita belajar juga. Ita pernah tengok betul-betul. Tak kedai makan. Kena makan. Okey, tengok dia ada helmet. Helmet ni nak lindungi kepala dia. Okey, supaya tidak kena apa-apa benda yang bahaya, kena tembakan ke. Okey, apa lagi dia kena ada? Bom, dia kena ada binocular. Okey, dia punya ni teropong dia, senapang, pistol, semua ada. Pisau, ini semua barang-barang untuk seorang askar, seorang tentera kena ada benda ni. Okey, let's see. Kalau di Malaysia, macam mana pakaian dia? Okey, kita tengok pakaian di Malaysia. Apa pakaian tentera di Malaysia? Kalau tengok yang warna putih macam ni, ini adalah TUDM. Tentera Udara Diraja Malaysia. Kalau berkaitan dengan udara, jaga keselamatan kat udara, inilah tentera udara. Baju dia warna biru macam langit kan, biru? Okay, blue color. Okay, this one apa ni? Ni army ataupun soldier, dia punya tentera darat masuk dalam hutan. Kalau yang kat bawah ni pula adalah tentera maritim, tentera laut. Tentera yang masuk dalam air, duduk dalam jaga bahagian air, perairan Malaysia. Okay? Pascal dia pisau. Pascal teacher tak masukkan gambar dia dalam ni. Pascal, pasukan latihan khas ke apa nama dia? Pasukan latihan khas laut. Kalau tak salah teacher. Nanti teacher kena Google balik apa maksud Pascal. Teacher. Ya, Syah. Kenapa yang macam topi army tu dia macam ada bercakap-cakap macam ni? Oh betul, dia guna untuk bercakap. Dia punya mikrofon dia untuk calling untuk bercakap dengan kawan-kawan dia yang lain, askar-askar yang lain, tentera yang lain. Okay, dia boleh guna walkie-talkie juga ke tu, hands-free punya. Okay, this one is policeman. What is police? Ingat ni police. Kalau polis, dia pakai baju warna biru biasanya. Di Malaysia pun pakai baju warna blue black. Alright, dia sama dengan macam askar tadi, dia perlu ada jaket untuk kalis peluru. Cuma beza bentuk dia macam ni dan warna dia blue, warna dia black sometimes. Okay, betul. Okay, kalau polis dia perlu ada gari ni, kena bawa gari. Okay, gari ni senang kalau dia jumpa penjenayah. Jumpa orang jahat, dia boleh tangkap terus. Dia boleh gari orang jahat tu. Walkie-talkie pun sama, dia boleh. Okey, boleh guna untuk berhubung. Apa lagi? Ni semua polis perlu ada. Okey, barang-barang perlu ada. Kena ada topi, dia kena ada dia punya. Dia punya, apa nama ni panggil dia? Dia punya license dia. Dia adalah seorang polis yang berdaftar. Okey. Ini semua barang-barang polis kena bawa. Ya, saya. Papa Maya kerja polis. Papa Maya kerja polis. Ada tak macam ni kat rumah Papa? Kat rumah Papa, rumah Maya? Tak ada. Dia tinggal kat ofis je, kat balai. Okay. Nanti pakai bila ada mission. Okay. Ni adalah siren. Siren polis. So kalau macam tiba-tiba nak kejar penjenayah kan dengan kereta, pasang je siren ni, dia akan bunyi dekat kereta tu. Okay, ni polis. Ni adalah baju polis di Malaysia. Kalau yang perempuan macam ni, kalau yang lelaki macam tu. Okey, ni baju dia, okey? Nampak kat sini. Maya pun pakai baju macam ni juga. Betul. Kalau polis dia kena pakai baju macam ni. Kalau polis yang perempuan, baju dia lengan panjang. Ada dia kadang-kadang yang kalau yang Muslim dia pakai. Kalau Muslim pakai. Tudung. Tudung, pandai. Tak sure lah. Okay,
Cuba baca. Let's read together. Who want to read this one? Tugas poli adalah menjaga ketenteraman awam setiap masa. Setiap masa. Dia akan jaga ketenteraman awam. Keamanan. Bagus. Okey, lepas tu cakap panggil seorang-seorang untuk baca, practice. Okey. Polis dia jaga keamanan, bukannya polis yang menyebabkan kita berlaku rusuhan. Okey, next one is polis juga, tapi beza dia polis trafik. Polis trafik ni kat mana biasa kita jumpa? Dekat lampu isyarat. Dekat lampu isyarat, dekat jalan raya, okey? Polis trafik ni. Okey. Kalau polis trafik, biasa dia akan pakai ni. Dia punya jaket dia warna cerah. Warna yang boleh pantulkan cahaya. Okey. Lepas tu dia kena ada apa lagi? Dia kena ada pegang whistle dia. Whistle. Dia nak bagi tahu kalau macam contoh traffic light rosak, polis trafik ni akan tolong kita. Dia kata, okey, kereta ni lalu dulu, kereta tu lalu dulu. Supaya tidak berlaku kemalangan. Okay? Alright. Yeah. Kawan Papa Maya, dia pun kerja polis trafik. Oh, kerja polis trafik juga. Pernah tengok tak dia kat atas jalan raya? Pernah nampak. Biasa polis trafik dia pakai baju warna apa? Kalau di Malaysia, what color dia uniform is? Green. Ah, green. Are you sure? Polis trafik warna green ke? Blue. Tapi Papa polis. Okay, kalau polis trafik dia pakai baju biasanya warna putih. Ataupun dia ada motosikal besar warna putih. Pernah tengok? Pernah nampak? Polis trafik dia naik motosikal dia. Motorcycle dia warna white. Okay. Alright, I want. Siapa yang baca? Teacher nak. Hafi baca boleh? Where is Hafi? Okay, Hafi is here. Okay, jom Hafi kita dah baca. Ini Ahmad. Ahmad seorang polis trafik. Polis trafik bertugas mengawal kesesakan lalu lintas. Very good. Ini adalah Ahmad. Teacher tak tahu nama dia apa. Teacher bagi je nama dia Ahmad. Okey, teacher cakap nama. Dia adalah polis trafik yang dia menjaga mengawal keselamatan lalu lintas. So kalau macam traffic light kan kita belajar itu kan. Traffic light guna dia untuk tak nak bagi kita kemalangan bila ada di persimpangan. Okey. Kalau tak ada, kalau traffic light rosak, okey, traffic light rosak, polis traffic ni lah akan tolong kita supaya kita tak accident, bahaya. Okey. Okey, next one. Tengok. Pekerjaan apa ni? Doktor. Okey, doktor. Okay, this is the male doctor and this one is female doctor. Cantik tak? Oh, it is. Yeah, dia pakai tu aurat kan, cantik dia. Okay. Alright, these are doctor tools. Okay, apa yang dia ada? Biasa yang nampak tak? Apa yang ada kat leher doktor dua orang ni? Stethoscope. Yes, stethoscope. Ada lagi simpan lagi tak yang tu five pun dulu? Cucuk. Picah gari. Ada simpan lagi tak stetoskop ni yang buat science eksperimen dulu masa 5 years? Ada. Kita guna stetoskop tu untuk apa? Nak check apa? Check jantung. Check degupan jantung kita. Degup ke tak jantung kita? Laju ke slow? Boleh dengar letak kat telinga dan letak kat jantung. Okay. Alright, lepas tu mana tadi Icha kata ada cucuk-cucuk. This one is picagari, okay. Picagari ni dia boleh guna untuk cucuk-cucuk lah. Cucuk, cek darah, ambil darah. Okay, masukkan air. Aku pernah ambil darah. Pernah kena cucuk. Cucuk sakit tak? Nah,
Tumbuk-tumbuk ibu. Sian ibu. Okey, doktor juga ada ni. Temperature dia nak ke tidak. Okey. Okey, doktor tu dia boleh tengok X-ray, dia boleh ubat. Nah, okey, kalau kita tak sihat kita pergi jumpa siapa? Doktor. Doktor. Doktor buat apa kat kita? Doktor untuk sihatkan kita. Check. Tapi kalau sakit banyak tak boleh lah kat doktor. Sebab doktor bukan doktor yang buat kita jadi sihat sebenarnya. Yang jadikan kita sihat tu Allah. Cuma doktor ni menjadi orang tengah je. Doktor tolong check kita sihat dia apa sihat. Kena makan ubat apa, kita kena buat apa, kena rehat. Doktor bagi cadangan, kita kena ikut. Pada masa yang sama kita kena minta doa dengan Allah supaya kita cepat sihat. Okey. Sekarang doktor dah hari tu kan Maya kena quarantine, Maya kena masuk dekat leher tapi tak boleh, tak ada. Lepas tu Maya kena masuk ke hidung. Lepas tu kena ambil darah. Ya Allah. Bila tu? Lama ke? Baru ni. Baru masa cuti ni? Siap. Maya tak sihat ya. Lepas tu baru buka. Sekarang dah okey dah? Dah sihat balik. Okey, so kita kena jumpa doktor. Kalau tak sihat cepat-cepat jumpa doktor. Tambah-tambah sekarang kita, sekarang ni musim COVID-19 kan. Kalau kita sihat je, kita ada batuk-batuk semua hilang, kita kena cepat-cepat pergi check doktor. Takut kita ada sakit apa-apa, supaya doktor boleh cepat bagi ubat, kita boleh sihat balik. Teacher nak berok. Okey, Afi, boleh. Ingat tak cakap apa? Nak pergi toilet. I want to go a toilet. Please teacher. I want to go to the toilet. Okay, next one. Ini gambar kawan teacher. Dia jadi doktor. Tengok dia dengan friends dia. So ini adalah doktor. Doktor biasa dia akan pakai. Okay, doktor dia boleh pakai apa-apa saja kat dalam dia, pakaian dia. Okay, macam ni pakai kemeja, pakai baju kurung, boleh. Tapi nanti dia kena pakai coat, white coat. Dan dia bawa lah apa-apa alat yang patut untuk seorang doktor. Macam kena ada pen untuk tulis. Dia kena ada laptop nak check. So ini adalah doktor. This one is doktor. Nampak tak? Ada stetoskop dengan cantiknya. Dia pakai pen kat sini, okay? Alright. Kena bawa pen supaya senang nak catat apa-apa, nak tulis. Kita tak jadi doktor pun kita boleh pakai pen. Kita boleh pen juga nak tulis apa. Okay. Doktor merawat kita. Doktor check kita. Doktor merawat tu apa? Doktor tu dia tolong cure kita, treat kita supaya kita jadi sihat. Dia lah kita. Jururawat. Jururawat. Siapa mother dia nurse? Kat school kita, kelas. Mak siapa? Mak Rizki Umar. Rizki Umar adalah seorang jururawat. Okey. Kalau nurse, dia tak banyak barang lagi. Macam doktor ada macam-macam barang kena ada kan. Okey, kalau nurse dia pakai baju putih. Uniform dia warna putih. Nurse banyak lah tapi teacher tak buat banyak kan sebab teacher tak tahu. Teacher tak letak banyak ni, cendera contoh sahaja yang pakai tudung tu cantik. Nurse dia ada pakai baju warna lain juga. Warna blue pun ada kalau kerja swasta kan. Kalau ni kerja kerajaan biasa warna putih macam ni. Okay, dia kena pakai topi ke atas. Tapi sekarang dia dah tak pakai topi macam ni dah. Kalau nurse zaman sekarang dia pakai ada macam line je ada atas ni.
Dekat tudung dia tu ada line, ada garisan dia, warna dia warna biru ke, warna apa ke, ikut jawatan dia kot. Okay. So dok, nurse dia kena ada ni juga. Kena ada macam okay. Kalau kita pergi klinik kan, kita jumpa nurse kan. Kita punya sihat ke tak, suhu kita berapa. Betul, kalau selalu pergi klinik boleh tengok, boleh nampak. Nurse dia akan bawa ni, apa nama dia, check kita punya tekanan darah, blood pressure kita. Tengok, dia pump, dia nak letak kat tangan kita kat sini. Dia akan pump. Lepas tu tengok kita punya blood pressure, tekanan darah normal ke tak. Okay. Ica. Ya. Yeah? Mm-hmm. Ica pernah swab test. Swab test. Ha, yang Ica cakap hari tu yang tak sihat tu kan. Ni ke Maya? Yes. Yang yes, macam yes. Ni kan. Ha. Okey, tengok dia ada macam-macam baju kan. Alright. Kalau yang tak pakai, kalau yang tak pakai tudung, dia ada pakai topi dia macam ni. Dia kat atas ni cap dia. Kalau yang pakai tudung, dia ada garisan dia kat atas sini je. Warna blue, ya. Yeah? Maya kena swab test. Maya kena juga. Yang baru ke? Yang latest? Baru. Baru sebab tak sihat ni. Sakit tak? Sakit. Sakit. Yang dekat sakit. Yang kat Hafi. Yes, Hafi. Sebenarnya Afi dah baca soal nabah, tapi yang belakang tu belum baca. Oh belum, tak apa. Nanti kalau dah habis Afi baca Yasin. Okay, kita dah bagi tahu ibu Afi dah. So boleh baca surah Yasin. Okay, this one is nurse, jururawat. Dah habis jururawat. Jururawat apa tugas dia? Jururawat dia akan... Hari ni ada apa? Hari ni ada apa? Teacher, ini dah November kan? Ya, yeah, betul. November nanti birthday Ica bulan 6. Teacher. Ya, ya. Happy birthday Maya bulan 11. Bulan 11. November. December. November apa? Tapi. Tak ingat apa. Maya fikir dulu nanti kita sambung. November 11. November 11. Disember 12. Nanti kita wish off kawan-kawan, friends sama-sama. Kita check balik berapa bulan. Okay, so nurse tadi buat apa nurse? Apa tugas nurse? Tugas nurse dia check orang kan. Dia akan bantu doktor. Doktor cakap, okay nurse tolong ni. Tolong buat ni, tolong tengok patient ni, tengok pesakit ni, sakit apa. Nurse akan tolong, dia akan check dulu, lepas tu baru dia akan bagi tahu doktor. Doktor ni ada patient, Aisyah Humairah nak jumpa doktor sebab dia sakit ni. Macam tu. Alright, next one is surgeon. Pakar bedah, betul. Siapa nak jadi pakar bedah? Ada ke orang nak jadi pakar bedah? Pakar bedah apa? Pakar bedah ni dia adalah kalau macam kita sakit apa-apa dalam badan kita, okey, kita perlukan surgeon, perlukan pakar bedah untuk dia operate kita. Dia akan operate kita untuk tengoklah apa yang ada dalam badan, apa yang nak kena buang, apa yang nak kena masukkan dalam badan tu. Okay, kalau kita sakit buah pinggang ke, sakit jantung, sakit hati, sakit apa lagi dalam badan kita, ataupun kita luka ke, sampaikan tercucuk apa-apa ke kan, yang kemalangan, aksiden tu, kita perlukan surgeon untuk check kat dalam badan kita. Kita perlukan bedah. Okay, so ini biasanya surgeon buat. Okay, untuk surgeon dia kena pakai baju macam ni. Kalau macam kat luar, surgeon tak pakai baju macam ni. Tapi bila nak operate, surgeon akan pakai baju macam ni khas. Dia kena pakai baju dia, skirt dia dengan dia pakai dia kepala. Tak boleh ada rambut keluar. Ini surgeon kena pakai proper. Alright, ini adalah surgeon gunakan. Teacher pun tak tahu apa nama dia semua ni. Yang teacher
tahu mana ada tak yang dia tu untuk operate orang zrrr, macam tu belah perut. Kalau macam mama, kalau mother kan, mother nak apa nama ni, nak bersalin pun kalau perlukan kena operate, kita perlukan surgeon juga, pakai bedah bahagian, pakai puan, okay, pakai sakit puan. Ni dia akan operate lah barang yang kecil dalam badan kita, nak keluarkan apa. Kalau dia nak operate, dia kena, ni pisau dia, dia tak pakai pisau macam aku tu, ada pisau sendiri. Ni adalah alat sahaja, orang lain tak boleh guna. Okay, ni adalah gambar dalam bilik bedah. Nampak tak? Semua orang kena tutup kepala dia. Tak boleh ada rambut. Kena pakai mask, kena pakai baju scrub macam ni, yang rambut biru ni. Dia pakai baju dia. Itu adalah pesakit ada kat situ. Ni semua alat-alat dalam bilik bedah. Siapa nak jadi itu surgeon? Dia nak operate. Saya tak nak jadi surgeon. Saya nak jadi scientist. Scientist. Okey, boleh jadi scientist. Okey, scientist tak ada lagi hari ni. Kita belajar dentist. Dentist. Apa tu dentist? Doktor gigi. Doktor gigi. Pernah pergi dentist? Jumpa dentist? Tapi tak cabut gigi, tapi kena letak ubat gigi tu. Tapi ubat gigi tu rasa buah-buahan, tapi boleh telan. Oh, boleh telan ya ubat gigi, ubat dia doktor letak tu. Okay, alright, dentist ni kan. Okay, dia akan check gigi kita. Kalau gigi tu dah rosak, dia kena buang gigi tu, kena cabut gigi dia. Kalau gigi tu kena operate, dia kena lama-lama tumbuh. Tapi kalau gigi yang muda je, gigi yang ni je boleh tumbuh. Kalau gigi kekal tak boleh dah. Kalau gigi masa kita kecil tu boleh tumbuh balik. Dia tumbuh lagi sekali. Okay, tengok doktor check gigi kita, jaga kebersihan gigi kita. Okay, ini adalah alat yang doktor kan. Betul tak dia ada ni? Ada alat kena kumur-kumur, betul? Itu kenapa? Ya? Kenapa Zahid duduk macam tu atas kursi? Zahid duduk macam mana? Cik tengok sekejap. Mana Zahid? Zahid, ada Zahid kat situ. Okay, ni ada cermin dia nak tengok gigi kita, okay? Dia tak nampak, takkan dia nak tengok kan? Doktor nak tengok gigi kita tengok macam tu kan? Tak, dia tak perlu minta. Kenapa doktor ni tutup mata? Cik agak mungkin ada yang tanya kenapa tutup mata. Dia bukan tutup mata, dia tengok kat bawah. Okay, dia intai kat bawah macam tu, nampaklah macam dia mata dia tertutup. Dia tengah tengok gigi tu, gigi boy ni. Okay, ni guna alat-alat dia untuk cuci gigi dia, untuk korek-korek apa yang patut. Okay, ni doktor gigi. Okay, sakit gigi jumpa doktor. Boleh, kena takut tak jumpa doktor gigi? Tak takut. Tak payah takut. Dentist okey je, dentist baik je. Dia nak tengok je gigi kita sihat ke tak sihat. Dia kata dia akan bagi nasihat. Okay, ni tengok gambar friends kita pergi jumpa doktor gigi. Siapa tu? Kenal tak? Tak, itu Hasan Zalau kan? Itu Naili. Naili pergi jumpa doktor gigi. Yang ni ada siapa ni, makcik mana ni? Makcik ni pergi jumpa doktor gigi juga. Tengok, kita kalau children pun boleh pergi jumpa doktor gigi. Kalau kita dah tua, dah besar pun boleh pergi jumpa doktor gigi. Macam mana kita boleh ambil gambar Naili? Cik minta mama Naili. Cik nak pinjam gambar. Naili kan pergi jumpa doktor gigi hari tu. Okay, next one is judge. Do you know judge? Judge ada. Hakim. Okey, hakim. Kenapa rambut hakim macam tu? Rambut hakim macam tu. Ini bukan rambut dia sebenar ni, rambut palsu dia je. Dia pakai rambut macam ni untuk hakim. Tapi bila teacher tanya kawan teacher, dia kata dah tak pakai dah rambut macam ni sekarang untuk hakim. Okey. Okey, judge. Ya. Nama Hakim. Saya macam pernah tengok dalam TV. Pernah tengok cerita dalam TV? Nama Hakim?
Ni dalam TV je, dalam cerita SpongeBob. Oh ya ke? Dalam cerita SpongeBob pun ada judge juga, Hakim. Judge ni, Hakim ni dia dalam mahkamah. Okey, dalam mahkamah dia akan okey, kalau macam ada orang yang salah, ada orang yang tak salah kan dalam mahkamah, nanti peguam lawyer akan okey bahas-bahas untuk bela ke untuk apa-apa ke pasal defendant masing-masing tu kan. Lepas tu hakimlah akan tentukan siapa yang salah, siapa yang kena hukum, siapa kena penjara, siapa kena hukum gantung, siapa yang bebas, siapa kena denda. So hakim ni dia patut dia punya penukul dia ni. Ha ni nampak ni. Ha penukul dia ni. Apalah panggil nama dia. Dia ketuk-ketuk ni. So dia akan ikut undang-undang. Hakim kena jadi adil. Itu apa teacher? Tak boleh. Maksud dia kena meletakkan di tempat yang betul. Maksudnya di tempat yang apa yang sepatutnya. Kalau orang ni salah, dia kena cakap salah. Kalau orang ni baik, dia kena cakap baik. Kalau orang ni betul, kena cakap betul. Dia tak boleh macam tak naklah saya tengok orang ni comel, saya rasa dia tak jahat kot. Macam tu tak boleh. Dia tak boleh. Dia kena ikut bukti yang ada. Kalau orang ni memang salah, dia kena salah, kena hukum. Kalau orang ni tak salah, dia tak perlu dihukum. Dia kena, hakim ni kena jadi adil. Dia tak boleh berat sebelah. Tak boleh pilih-pilih orang ni, dia nak tolong, orang ni tak nak tolong. Ya? Cikgu dah, Zara nak cakap macam ni kan. Dalam cerita pada zaman dahulu, ada kan, ada haiwan yang cakap kancil hakim, dia bijak, dia tahu apa-apa semua benda. Oh ya ke, pada zaman dahulu dia ada cerita pasal hakim juga. Bagus. So itulah tugas hakim, dia kena tahu, kena pilih yang mana betul, yang mana salah. Dia tak boleh salah suka hati je buat orang pilih siapa yang dia nak tolong, siapa yang tak nak tolong. Tak boleh macam tu, okay? Alright. Okay. Kalau judge, okay sekarang judge dia pakai ni, yang kat depan tu nama dia Bib, yang putih ni sama macam yang tadi, gambar tadi. Gambar tadi kan, ada nampak tak dia pakai putih kat depan ni. Tapi zaman sekarang kita dah tak pakai dah rambut palsu ni, warna putih kat atas kepala dia ni. Kalau macam orang perempuan dia pakai je tudung macam biasa, orang lelaki pakai je macam biasa. Okay? Okay. Siapa yang kali ni, tadi Afi dah baca, teacher nak siapa pula baca? Kita bagi boy dululah. Umar Farouk, do you want to read this one? Yeah, ready Umar Farouk? Okay, cuba baca. Bersama dengan pihak bersama tidak undang-undang. Alright, ini adalah ketua hakim negara yang sekarang. Dia seorang female, woman, okay. Nama dia apa? Tun Tengku Maimun binti Tuan Mat. Dia cakap hakim ni tugas dia adalah bekerjasama dengan pihak berkuasa, biasanya polis, peguam, untuk menegakkan undang-undang negara. Undang-undang kita kena selamatkan orang yang baik-baik kan. Kalau orang jahat kita kena hukum dia. Kena menegakkan undang-undang. Ni adalah lawyer. Lawyer pun bekerjasama dengan peguam juga. Dalam mahkamah kena ada lawyer, kena ada polis, kena ada hakim, judge. Nampak lawyer ni? Lawyer dia kena pakai baju macam ni biasa, ataupun dia pakai blazer je, pakai kot warna hitam. Saya peguam. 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 Ini adalah gambar peguam. Okey, kalau tak salah ni peguam syariah rasanya. Okey. Peguam jadi mahkamah syariah. Okey, so yang pakai jubah.
berubah macam ni. Nah, macam Kung Fu kan? Okay, nampak? Macam jumpa Iqbal. Okay. Ni ada Guam. Black and biasanya. Okay. So, kalau macam kita apa-apa case ke, kita perlu cari peguam. Peguam kita boleh. Ada juga yang tak perlu pakai jubah macam ni. Dia cuma pakai kot je. Dia pakai kot warna hitam tu. Macam orang kerja office tu. Pakai macam tu je. Atau pakai kopiah. Songkok, songkok. Okay, next one is? Juruterbang. Ah, pilot, juruterbang. Adakah yang nak jadi pilot? Cik, aha, ya. Maya mana naik helikopter. Maya dah naik helikopter. Wah, seronoknya. Ni cepat tak pernah lagi naik. Maya kapal terbang. Okay, this one is pilot. Pilot biasa dah pakai topi, baju putih dan dia ada tanda pangkat dekat sini. Dia ada pangkat dia ni. Kalau dia makin banyak, dia makin tinggi pangkat dia, dia akan bagi banyak ni. Ini adalah lambang untuk sikit lagi, okay? Dah nak macam ni, dah pilot dah. Okay. Okay, ni adalah untuk juruterbang. Dia kena pakai yang ni. Mikrofon untuk bercakap. Naik kapal terbang. Okay, kita panggil pilot sebab dia juruterbang. Dia akan menerbangkan menerbangkan kita punya pesawat. Dekat pilot, dekat pilot pula. Dekat mana? Dekat airport lagi. Dekat kapal terbang. Dekat kapal terbang ada apa? Ada game. Hari tu Maya dekat pergi Sabah dalam helikopter. Oh, dia ada game tu. Aeroplane. Oh, dekat tempat duduk tu ke? Dekat tempat duduk tu boleh main game. Dalam aeroplane dekat seat tu. Lepas tu ada macam TV dia kecil tu. Oh, boleh main game kat situ, boleh tengok cerita kat situ. Perfecta apa ada macam tu? Okay, this one is astronaut. Astronaut adalah angkasa. Angkasawan. Adakah yang nak jadi angkasawan? Zara. Zara nak jadi angkasawan? Masya Allah, Zara. Okay, Zara kena belajar rajin-rajin nanti boleh jadi angkasawan, okay? Jadi saintis tak suka pergi ke bulan. Jangan pergi matahari. Matahari panas kan, nanti hancur kita. Tahu. Macam dapik. Okay. Okay, astronaut ni dia kena pakai baju macam ni. Baju suit dia. Okay, nanti lepas tu kena ada. Dia tu kena ni. Ni ada tong oksigen, gas oksigen dia. Dia kena bawa benda ni sebab kat atas sana kan, kalau dia keluar daripada kapal angkasa dia tu, dia tak ada oksigen kan? So dia kena bawa bekalan oksigen dia. Tak boleh buka benda ni, muka dia ni. Teacher Zah. Zara nak cakap masa Zah tengok YouTube Kids kan, Zara terjumpa cerita Ryan Size Review. Mak dia cakap kan, dia cakap pasal ni juga. Tak pun, kalau tak juga pakai helmet angkasawan, nanti tak ada oksigen. Betul, bahaya untuk dia, nanti tak boleh nak bernafas. So dia kena sentiasa helmet ni supaya sambung dengan bekal oksigen dari belakang dia ni. Sebab kalau kat bumi tak apa, bumi ada oksigen. Tapi kalau kita pergi ke planet lain, kalau pergi ke bulan dia tak ada oksigen, oksigen sikit. So kita kena pakai oksigen, kena bawa sendiri oksigen kita. Okay, siapa pula nak baca ni? Okay, raise up your hand ataupun say your name. Siapa nak baca? Aisyah Safia. Okay. Jangan Aisyah Safia. Okay, Aisyah Safia, try to read this one. Nama aja bunyi. Kalau Zara minum, tiba-tiba bunyi. Bunyi macam ni.
Teacher kata boy dulu kenapa? Sekejap. Baca, kita balik Aisyah baca dulu sekejap, okey? Dah, dah kan Aisyah? Buat sikit Aisyah, one more time. Profesional. Bagus, very good. Okay, ni adalah angkasawan. Okay, nampak tak bendera apa dipegang ni? Malaysia. Ha, pandai bendera Malaysia. Apa nama bendera Malaysia? Teacher Zaleha. Ya, Maya. Kalau kita dekat bumi tapi kita pergi angkasawan, lepas tu kita pergi negara lain. Kita lemas tak? Kita pergi negara lain. Kalau negara lain kat bumi tak apa. Asalkan di bumi kita ada oksigen. Tapi kalau kita keluar daripada kat belakang ni negara lain tapi tak ada kat bumi. Negara lain tak ada kat bumi. Itu planet lain ke? Kalau planet lain, wallahualam, teacher pun tak pernah pergi ke planet lain. Ada ke tak hidupan kat sana? Ada oksigen ke? Ada air ke tak? Kita tak tahu. Kita kena study dulu, kena belajar dulu. Tengok kalau negara lain, negara lain. Kalau planet lain tu ada ke tak? Ha, kita belajar sekarang ni kat bumi je. Okay. Tu kat belakang dia tu nampak tak? Belakang astronot ni adalah bumi. Bumi bulat yang besar tu. Kita ada kat dalam ni. Okay. Alright. Ini adalah orang Malaysia. Nampak bendera Jalur Gemilang kat belakang. Ini adalah Sheikh Muzaffar Shukur. Dia adalah angkasawan pertama Malaysia. Dia adalah orang pertama yang pergi ke angkasa lepas. Okay. Orang Malaysia pertama. Yang lain semua negara lain. Okay. Masa tu tak tahu. Masa awak tak lahir lagi semua orang. Okey. Masa lepas tu apa teacher? Angkasa lepas tu maksudnya keluar daripada kawasan bumi. Dia pergi ke tempat yang luar orbit. Luar orbit bumi. Di angkasa. Orbit apa? Alamak, orbit apa? Dia keluar daripada bumi. Okey, contoh mana teacher nak tunjuk, tak ada pula gambar. Okey, macam contoh tadi kan. Angkasa lepas ni maksudnya kita pergi ke tempat luar daripada kawasan bumi. Kita pergi ke bulan tu akan selepas lah. Okay, tengok ni. Ni langit adalah langit yang planet-planet lain ada. Ni kita bumi. Kalau kita duduk kat bumi, kita panggil kita duduk kat bumi. Kalau kita naik roket, naik space shuttle tu, kita keluar daripada bumi, itu masa kita pergi ke angkasa selepas. Tempat yang kita tak pernah pergi. Yang angkasawan je boleh pergi sana dengan baju dia macam ni. Okay. Dia kena naik roket space shuttle, ya? Yeah? Kenapa pak cerita-cerita yang lama kita panggil dia jadi-jadi? Macam mana? Dia tanya macam macam happy sikit. Macam happy? Dia macam tak happy. Dia tak sempat senyum kot ambil gambar. Okay, let's continue sikit lagi. Okay, chef. Chef tukang masak. Okay, ni adalah chef. Itu tukang masak. Ya, tukang masak. Okay, barang yang kalau macam tukang masak perlukan ni je. Okay, macam frying pans. Okay, knife. Tengok banyak jenis pisau dia ada. Kalau nak potong daging, pisau lain. Kalau nak potong bawang, nak potong sayur, pisau lain. Kalau nak potong apa lagi? Nak potong buah-buahan, pisau lain. Dia banyak jenis pisau. Nak potong roti, pisau yang jenis lain. Ini semua barang-barang untuk chef. Kalau kat rumah mungkin kita guna pisau sama je kan? Tapi untuk chef dia ada pisau dia sendiri. Ada senduk dia, ada sudip dia. Dia nak masak stove dia. Okay. Biasa chef akan pakai hat.
Okay, chef hat. Topi chef. Dengan baju dia. Kalau perlu, biasanya chef juga dia pakai apron dia. Apron dia sendiri. Okay. Chef tukar masak. Tugas dia untuk masak je lah. Di restoran, di kafe, dia akan masak sedap-sedap. Di hotel. Okay, untuk dia bagi makan kepada orang-orang yang nak datang makan. Nampak ni chef. Nampak tak dia pakai apa tak kepala dia? Adalah chef hat. Dia pakai topi. Okay. Dia pakai topi. Aju tukar masak biasanya macam ni. Warna putih dan dia ada chef dia kat bawah. Dan dia adalah apa yang dah dimasak. Apa tu? Kambing. Almost finish. Sikit lagi. Ah, betul, besar kan. Ini tak adalah kambing kot. Dia cerasa kambing golek, kambing bakar. Ah, kambing dia. Ish, besar, besar. Okay, ya. Yeah? Kenapa topi tu macam ada goling-goling sikit macam tu? Kenapa chef tu topi dia macam ada dia punya lipat-lipat tu sikit? Oh, lipat-lipat sikit. Itu bergantung pada chef masing-masing. Ada yang tinggi, ada yang pendek, ada yang lipat banyak, ada yang lipat sikit. Itu mungkin ikut kreativiti ke atau ikut pangkat ke. Kita tak pasti kenapa ada yang banyak, ada yang sikit. Ada yang warna hitam, ada yang warna putih. Okay. Alright. Tadi kita dah belajar pilot kan? Okay, dalam pilot dia ada, kita panggil dia steward atau stewardess. Yeah. Nampak ni steward. Steward ni, steward ni adalah pramugara yang boy ni. Okay, pernah tak kalau naik kapal terbang, biasanya akan ada orang yang datang bawa tolak troli, dia bagi kita makanan tu. Dia tanya kita nak, what do you want to order? Dia kata nak minum air apa, nak makan apa. Ada tak? Siapa yang pernah naik kapal terbang? Ada juga. Zara nak cakap macam ni kan. Masa Zara tengok kan, Zara tengok ada orang main-mainan Elsa dengan Anna kan. Dia nak ini juga. Tiba-tiba ada mainan ni dah. Ada yang ni pun datang. Mainan tu datang bah cakap ada orang passenger yang duduk dekat si kat kapal terbang, dia cah dia order. So dia order tu pada ni lah, dia order pada steward atau atau pramugara. Stewardess, pramugara, okay? Dia akan order pada dua orang ni. Okay, so kalau yang perempuan kita panggil stewardess, kalau yang lelaki kita panggil steward. Okay, kalau yang jaga kat dekat, yang bawa kapal terbang tu adalah pilot. Yang ni adalah orang yang jaga kita kat dalam atau cabin crew dengan kanan tu panggil. Okay, kat dalam ni dia akan bawa troli. Dia akan tolak troli, dia tanya kita nak makan apa. Lepas tu sebelum kita naik flight, kita naik kapal terbang, dia akan bagi tahu, okey, sila jaga keselamatan anda. Dia akan bagi kita tunjuk cara kena pakai mask macam mana kalau berlaku kecemasan, kena pakai tali pinggang macam mana. Dia akan bagi tahu kita, dia akan tunjuk cara kat depan tu. Dia akan bagi tahu semua. Okay, next one. Okay, continue. Ini adalah Mas punya kapal terbang. Dia pakaian dia macam ni. Untuk steward dengan stewardess. Nampak? Baju kebaya. Kalau untuk Air Asia, dia akan pakai macam ni. This one for steward and this one for stewardess. Warna red. Okay, ini adalah pramugara dan pramugari dalam kapal terbang Mas dan juga Air Asia. Okay. Oh, ada lagi. Fireman. Ataupun kita boleh panggil juga sebagai firefighter. Okay, bomba. Fireman. Okay. Ingat tak kita pernah pergi ke fire station dulu? Balai bomba, ingat? Ingat tak? Pernah mandi dulu kat fireman, fire station punya tu.
pernah naik fire truck kan, betul tak? Betul. Nah, betul. Okay, this one is fireman. Fireman, dia tugas dia apa? Tugas fireman, siapa tahu? Fireman buat apa? Ha, kalau ada berlaku, kalau ada rumah terbakar, kau kena call bomba. Call bomba. Betul. Tapi kan fireman napi kebakaran saja. Tapi fireman juga dia boleh tolong kita kalau macam ada ular ke, ada kucing yang tak boleh keluar daripada tempat tinggi ke. Tapi mana tangganya? Saya nampak. Dia boleh letak gambar tangga. Tangga tu dia duduk dalam fire truck. Dia tak angkut fire sekali. Okey, dia letak dalam fire truck. Dia bawa fire truck, nanti akan ada tangga dalam tu. Okey, dia perlu kena ya. Kenapa? Kita pernah nampak kan satu gambar kat Facebook. Ular tu nak masuk tak rumah orang, sebaik ada macam macam sliding tu sikit. Ada ular. Okey, kalau ada ular kita takut nak buat macam mana ular, tak tahu kan? Kita boleh call bomba. Siapa tahu nombor bomba berapa? Tak tahu. Tak tahu. Okey, kalau ada kita nak call bomba, kita boleh call nombor apa? Nombor 9. Ini ada nombor kecemasan bomba. Cakap kata nak panggil bomba sebab apa? Sebab ada rumah terbakar. 999. Ataupun kalau kita guna handset, handphone. Okey, guna phone mama papa kan. Kalau kita ada handset kita, kita boleh call 1 1 2. Ini handset punya nombor. Kita boleh call bomba. Satu dunia pakai nombor yang ini. Ini buka. Ini macam handset. Handset ambulan. Ya ke? 999 ni kita boleh call untuk semua. Polis boleh, bomba boleh, ambulan pun boleh. Kalau nak call bomba, call 999. Ingat tau. Call 999. Okay. Alright. Dia kena ada fire extinguisher. Tengok. Dia kena pakai, kalau macam contoh asap tu tebal sangat, kalau macam bila berlaku kebakaran kan, dia kena pakai ni. Kena pakai mask dia yang untuk gas beracun. Tak boleh, nanti dia boleh bernafas. Kalau tidak, abang ambil sini. Okey, ni adalah baju bomba. Nampak baju bomba? Okey, kalau biasa, kes-kes biasa dia pakai baju macam ni je. Kalau untuk kebakaran dia kena pakai baju yang warna oranye ni, sebab baju warna oranye ni adalah baju yang kalis api supaya dia tak terasa panas bila dia masuk selamatkan orang. Okey. Kalau tak, kesianlah dia terbakar dengan dia sekali. Bomba nak selamatkan orang tapi bomba yang terbakar dulu, kesian dia. Okey. Bomba terbakar dulu. Sebab tu kita pakai baju warna oranye. Warna oranye tu untuk kelasi ni kerja atas kapal. Kapal laut. Okay. Kapal laut. Biasanya dalam kapal ni akan ada captain, akan ada sailor. Sailor ni kelasi. Dia akan tolong orang buka kapal. Dia akan bersihkan kapal, jaga keadaan kapal. Okey. Jaga keselamatan kapal. Kelas ini akan tolong-tolong urusan dalam kapal. This is the last one for our vocabulary for today, okay? Ini adalah gambar kelas ini. Ya. Nampak tu kapal. Ni dah last one. Tapi nanti dah baca jawi. Okay, nampak tu? Ni kapal. Cik. Go to the toilet. Alright. Okay, this one is kelasi punya baju kot. Ni pancaragam sekali. Okay, pakai baju yang putih. Okay, Zahid ada, Zahid. Zahid belum baca lagi tadi kan? Mari. Cuba Zahid baca.
Mari. Baca. Baca. Jawi. Mari baca Jawi. Pandai. Okey. Alright. Okey, kita praktis Jawi sekejap eh. Dia suruh cantumkan suku kata A dan B semula. Okey, cuba baca ni. Nampak tak? Dah habis dah untuk vocabulary. Tapi kita sambung pula untuk Jawi. Praktis Jawi yang lain nanti. Cuba baca yang ni. Wow, cuba dah tulis. Okey. Ya, cuba besarkan. Boleh besarkan ke? Dia besarkan sikit. Okey, cuba baca yang ni apa? Cuba baca ni apa? Bagus ni. Okey, ni. Pandang. Judi. Okay, good. Alright. Sekarang dia kena sambung. Cantumkan. Okay. Contoh yang ni. Okay, sepatutnya kena tulis ni kat sini. Okay, kena tulis. Okay. Macam mana sa? Sa tadi macam ni kan. Huruf C. Ada alif. Sa. Lepas tu yang ni tu. Tu macam mana? Tulis huruf wa ta dengan huruf wa. Lepas tu kena tulis balik kat sini. Nak habis. Satu. Okey, kena tulis kat sini. Okey, cuba baca ni. Ni apa? Satu. Bagus. Satu. Pasu. Sepatutnya kena tulis. Siapa nak tulis ni? Kena tulis ni. Teacher pula tulis. Yang tu kertas teacher. Ini kertas teacher. Okey lah, teacher yang tulis. So tulis sini pun. Maya lah tulis, Maya. Maya. Maya tak? Boleh? Wow, cikgu boleh tulis kat situ. Nampak? Pasu. Boleh tulis kat sini. Siapa nak tulis ni? Siapa nak tulis cepat? Kita bagi tulis nak? Siapa ada laptop nak tulis? Afi, Afi nak try tulis. Zahid. Zara nak tulis? Zara guna handphone mama. Oh, Zara guna handphone. Okey, siapa guna laptop nak tulis? Ya. Siapa? Siapa? Bagi tahu nama. Aisyah. Aisyah Safia. Aisyah Safia. Okey, main teacher bagi kat Aisyah Safia tulis eh. Mana Aisyah Safia ya? Okey. Okey, Aisyah Safia. Okey, guna laptop Aisyah Safia tulis ta. Macam mana ta? Daripada gaji ke daripada ikan? Oh, pas. Ta. Mana Aisyah? Tulis, tulis. Titi. Mana Aisyah Safia? Tulis, tulis cepat. Kita ada 10 minit lagi. Tulis tak? Tulis tak? Guna laptop. Guna setengah. Okay, tulis. Tak, macam mana? Tak, alih. Tulis dalam petak tu. Boleh tak? Okey, so lepas tu kita tolak daripada ekam. Haa, sir. Mana? Gerak-gerak pula. Cuba tulis kita. Okey. Bank tu tak sempat nak. Okey, sekejap. Kita bagi ni. Pen pun sebab ini tarik dia boleh. Kita bagi pen. Awal adalah. Okey, cuba tulis kat sini. Haa, tulis kita. Macam mana kita? Tarik yang kita dah hantar tu nanti kalau next month dah dibuka. Apa nanti? Boleh tak Aisyah? Okey, cuba tulis. Ta alif. Berapa tu? Salah. Salah. Sekejap, kita padam. Macam nampak gaji dia buat kena. Tulis balik sebelah dia. Tapi kita terpaksa yang dapat tak?
Sebenarnya kalau kalau yang macam mana, kalau ada kawan-kawan dan tanya tu, kalau yang mana tidak dapat lagi tu, tak sampai. Itu bahasa Melayu. Tak, Alif. Okey, macam ni eh tulis dia. Ta alif. Alright. Ta alif. Ni huruf ta, ni huruf alif. D macam ni. Dan jadi. Tadi. Okey. Ni ba. Iju. Macam tu nanti praktis tulis tau. Tu jadi baju. Jubah. Baju, jubah. Kecil pula mana? Kecil pula. Okay, so terpergi next. Dah nak habis, kesian. Masa dah nak habis ni. Okay. Kita pergi ni. Teacher je boleh tengok masa dia. Okay, cuba baca. Teacher ni. Bila nak habis. Kena baca dulu, kena cepatkan. Baca, nanti baru habis. Nanti tak sempat habis, kena masuk lagi sekali. Dah ada 6 minit lagi. Cuba baca tu, apa tu? Tentera. Tentera, bagus. Okay, next one, baca. Jururawat. Pandai, jururawat. Okay, next one. Polis. Polis ke polis? Polis ke polis? Polis. Polis, pandai. Okay. Baguslah. Dah pandai baca Jawi dah semua, ya? Ramai dah habis Jawi, kan? Okay. Pakar. Pakar. Badu biba. Bedah. Ah, bedah. Bukan badah. Bedah. Pakar bedah. Okey. Ni. Pandai doktor gigi. Doktor gigi. Okey. Ni. Alis. Ali. Kali. Kaku kika. Ke. Ke. La, lam alif la. Kelasi. Yes, betul. Kelasi. Kakuki ke. Ke. Okay. Alright, ni. Yang ni pula. Hakim. Hakim, bagus. Ni. Doktor. Do. Do kan? Saya baca ni do. Kita bunyi do. Do dengan kaf jadi dok. Dok. Tor. Okay. Ni? Bawa. Bawa min. Bomba. Bomba. Bagus. Sekarang dah praktis Zuhur kata tertutup dah. Sebelum ni baca Zuhur kata terbuka je. Okay. Dah hari pun tak ada. Aduh. Masa tak rapat kena. Apa kipa? Kipa. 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 Pramugara, pramugara, okay? Yang steward tu. Okay.
Ni apa? Angkasawan. Angkasawan, bagus. Angkasawan. Okey. Ni? Juru ta dengan ro jadi apa? Terbang. Bagus. Juru terbang. Okey. Juru terbang. Ni? Suka masak. Bagus. Suka masak. Okey, ni pula. Papu people. Apa? Peguam. Ni? Pramugari. Stewardess. Pramugari. Oh, dah habis dah. Tak puas lagi baca. Tak apa, dah tadi dah banyak dah kan. Alright, ni adalah aktiviti untuk hari ni. Teacher akan bagi dua sahaja. Satu untuk aktiviti bina ayat. Ni adalah gambar kat mana ni? Nah, nampak tak gambar kat mana? Ni adalah gambar dalam hospital. Okay, so nanti arahan dia adalah bina lima ayat berdasarkan gambar ni. Cakaplah tengok doktor tengah buat apa, jururawat tengah buat apa, jururawat ni ada buat apa ni, siapa boleh cerita. Buat lima ayat sahaja. And then sebelah sini adalah latihan jawi macam tadi. Ha, dia kena salin balik je. Salin apa yang dia tulis ni, tulis dekat dalam atas garisan dia. Ha, macam tadi yang teacher tunjuk tadi tu. Ha, salin balik je tulisan dia. Okay. Boleh. Itu sahaja untuk hari ni. Thank you class. Dah habis mana? Okay, bye. That's all for today. Thank you, class. Let's recite doa after study. Glory be to Allah and all praises to Him. Glory be to Allah and all praises be to Him. I beg in this day, it's not God, but you. Amin. Thank you, class. Thank you, teacher.